Seterusnya, kita ke bumi kenyalang. Fokus hari ini, Tun Dr. Wan Junaidi dilantik TYT yang di-Pertua Negeri Sarawak ke-8. Perinciannya, kita langsung saja bersama Vanessa Mering di Kuching. Silakan, Vi. Ya, terima kasih Sahi. Yang di Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah berkenan mengurniakan surat cara pelantikan kepada bekas yang di Pertuan Dewan Negara Tun Dr Wan Junaidi Tuanku Jaafar sebagai yang di Pertuan Negeri Sarawak yang baharu. Beliau turut dikurniakan darjah kebesaran Seri Maharaja Mangku Negara SSM yang membawa gelaran TUN. Istiadat itu yang berlangsung di bilik singgah sana kecil Istana Negara disaksikan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan isteri. Hadir sama timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusuf, Premier Sarawak, Datuk Patinggitan Seri Abang Johari Tun Openg dan beberapa Menteri Kabinet. Tun Dr. Wan Junaidi Tuanku Jafar, 78 yang di Pertua Negeri Sarawak ke-8 menggantikan Tun Taib Mahmud berkuat kuasa hari ini untuk tempoh 4 tahun. Seramai 394 orang veteran Angkatan Tentera Malaysia ATM di Sarawak telah dilantik sebagai sukarelawan Immune Belt Enforcement Team IBED di bawah Unit Keselamatan dan Penguatkuasaan Sarawak. Timbalan Premier Sarawak Datuk Amar Dagla Sugah Mbas berkata pengambilan mereka yang terdiri daripada veteran ATM yang menetap di luar bandar itu bagi membantu kerajaan negeri memantau wabak rabies di sepanjang kawasan sempadan negeri selain menjadi responden pertama sekiranya berlaku bencana di kawasan berkenaan. Beliau memberitahu pemerintah selepas menyempurnakan upacara menyimen kubur perwira negara mendiang meja KM Michael Riman Bugat di makam pahlawan di Kuching hari ini. Datuk Ahmad Douglas juga memberitahu satu lagi kumpulan veteran ATM bakal dikerahkan untuk membantu memberi vaksinasi kepada anjing-anjing di dalam bandar bagi membantu meningkatkan pemberian vaksin dengan lebih efisien di kawasan-kawasan tersebut. Terdahulu dalam ucapannya Datuk Ahmad Douglas acara menyimen kubur mendiang Meja Michael atau lebih dikenali sebagai Bujang Berani merupakan salah satu simbol penghormatan kepada beliau yang telah berbakti kepada Malaysia. Lebih 700 sukarelawan diperlukan bagi penganjuran Sukan Malaysia Sukma 2024 yang akan diadakan di Sarawak pada Ogos ini. Menteri Belia, Sukan dan Pembangunan Usahawan Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah memberitahu, ini kerana penganjuran Sukma kali ini akan menampilkan acara sukan terbanyak iaitu sebanyak 37 acara di 9 bahagian di Sarawak. Jelasnya walaupun permohonan sukarelawan belum dibuka tetapi sebaiknya sukarelawan yang diambil dari kawasan acara sukan tersebut diadakan. Kalau dia di Sibu, sukarelawan daripada Sibu, kalau dia di Miri, sukarelawan daripada Miri. Jadi sekurang-kurangnya lebih ramai uh, rakyat Sarawak akan uh, terlimpat uh, menjadi sukarelawan. Beliau memberitahu demikian kepada pemberita selepas menghadiri malam apresiasi Kementerian Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan MySet di Kuching malam tadi. Katanya, ia juga mungkin akan melibatkan pelajar institusi pengajian tinggi. Dalam pada itu, beliau turut memaklumkan upacara perasmian dijangka akan dilaksanakan di Stadium Sarawak di Kuching. Kerajaan bercadang pindah ordinan air bagi pastikan pihak ketiga yang mengakibatkan gangguan perkhidmatan air di Sarawak dikenakan tindakan. Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Datuk Seri Julaihi Narawi berkata dengan pembangunan infrastruktur yang dipertingkatkan menjadi kerugian kepada rakyat dan kerajaan jika masih berlaku gangguan perkhidmatan kita nak pastikan yang merosak pipe itu mesti dipertanggungjawabkan. Tak, nah, saya suruh tidak kaji dulu lah. There must be, there must be some closest somewhere lah. Datuk Seri Julahi bercakap kepada media semasa lawatan kerja di tangki aras tinggi di kawasan Asajaya hari ini. Dalam pada itu, beliau turut mendedahkan projek bekalan air bersih bagi kawasan luar bandar di Samarahan dan Sebuyau telah mencapai 100% siap dan kita boleh nanyanya yang mana setakat tu saya ada. jadi setakat tu kita telah mempunyai bekalan air yang mencukupi. Malah bila buka pai pajak pun persennya dah kuat. Di bawah projek rakyat Package 2A yang menelan kos 185 juta ringgit itu, tujuh tangki aras tinggi telah siap dibina selain dilengkapi pam penggalak. Kesemua tangki aras tinggi terbabit berupaya menampung 20 juta liter padu air bersih bagi manfaat lebih lebih 83,000 penduduk meliputi kawasan Samarahan hingga Kesemunjan. Sebuah tadika lembaga amanah kebajikan Islam Sibu Lakis dicadang dibina di dalam kawasan Masjid An-Nur Sibu. Menurut Timbalan Menteri Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat, tadika Lakis sedia ada kini beroperasi menggunakan sebuah rumah yang disewa dan tidak lagi sesuai digunakan katanya reka bentuk tadika baharu itu kelak akan dilakukan oleh Lembaga Pembangunan dan Lindungan Tanah LCDA. Ia dijangka dapat menampung seramai 80 orang murid pada satu-satu masa. Dan mereka beliau berucap pada majlis penyampaian sijil, hadiah dan katam Al-Quran, peringkat sekolah agama rakyat, Madrasatul Islamiyah dan tadika lakis di Sibu. Dalam pada itu, beliau mendedahkan sekolah rendah integrasi lakis yang terletak di hadapan Masjid An-Nur masih belum dapat beroperasi kerana belum memperolehi sijil permit pendudukan dari pihak berkuasa tempatan. Ia menyebabkan lesen untuk mengoperasikan sekolah itu juga belum dapat dikeluarkan. Stadium ini berjumlah 20 juta ringgit akan dibangunkan di kawasan Tanjung Manis bagi melengkapkan fasiliti sukan untuk kegunaan masyarakat setempat. Timbalan Menteri Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar, Datuk Len Talif Saleh berkata peruntukan daripada Rajang Delta Development Agency RADA itu telah diluluskan oleh Kerajaan Sarawak. Jelasnya, di kawasan Tanjung Manis kurang kemudahan untuk aktiviti sukan, terutama sekali trek larian. Jadi insya Allah uh, ini akan kita siapkan dalam masa tiga tahun, insya Allah uh, tidak ada halangan dan uh, setelah ini uh, pasaran ini siap nanti, insya Allah uh, dapatlah pelajar-pelajar uh, di ada sekolah rendah ataupun sekolah menengah ini dapat uh, menggunakan dengan siapnya prasarana itu kelak ia bakal dimanfaatkan oleh penduduk di kawasan Belawai, Jerijeh, Rajang serta Tanjung Manis. Beliau berkata demikian pada majlis apresiasi Sekolah Menengah Kebangsaan Belawai di Tanjung Manis. Perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Kita kembali bersama Sahih di Angkasa Puri untuk berita seterusnya. Silakan Sahih. Baik, Vi. Terima kasih.